Pemain pertahanan berpengalaman, Fahli Syaz, sah menyertai Seri Pahang bagi musim baru Liga Malaysia. Kelab berkenaan mengumumkan pemain berusia 31 tahun itu telah diikat selama 2 tahun menyaksikannya akan kekal di Darul Makmur sehingga penghujung 2024. Pernah menyarung jersi skuad muda dan senior kebangsaan, Fahli Syaz membawa bersamanya pengalaman luas baik di pentas domestik mahupun antarabangsa. Beliau telah bersama JDT selama 8 musim sebelum dipinjamkan ke Melaka United tahun ini. Pengalaman Fahli pastinya menjadi satu suntikan terbaik untuk posisi pertahanan. Selamat datang Fahli ke Darul Makmur, menurut kenyataan Seri Pahang. Sebagai rekod, Fahli telah mewarnai kancah bola sepak tempatan sejak 2008 bersama Harimau Muda dan menyertai JDT pada 2014. Meskipun kehilangan tempatnya dalam skuad utama sehingga terpaksa bermain dengan JDT2, Fahli tetap boleh dianggap antara pertahanan terbaik yang ada dalam negara. Menariknya, perpindahan ke Seri Pahang menyaksikan Fahli bakal bergandingan semula dengan Muslim Ahmad di mana kedua-dua mereka adalah antara tonggak yang membantu skuad negara memenangi Piala AFF 2010 dan pingat emas Sukan SEA 2011.